bakso. Boleh order, nombor kat situ. Harga dia dalam RM7 ke RM15. Bakso lemak satu set RM15. Yang tu paling besar. Paling basic RM8. Size dia lah. Besar kan ni. Ibu kok masih air kat sini. So, semua dah siap. Kasih ambil video eh. Ni specialized bakso. Oh, masa rasa hujan.